basis. Macam biasa, kita pergi ke online resources. Okay, kita pergi dekat sini. Online thesis and dissertation. Kita bagi bahagian ni macam biasa tadi. Tadi kalau kita nak access e-book, kita pergi di ruangan ini. Dan ruangan ni ada semua tu. PDF drive, Cambridge, book reader, e-newspaper. Okay. Bila keluar macam ni, kita pergi ke e-newspaper. Ah, nampak? Semua jenis newspaper lokal ada. Harian, Malaysia, luar negara pun ada. AFP, BBC News, CNN, Independent, Jakarta Post, Compass dan Ayoknya. Ah, ni buat macam ni. Google Scholar. So kita type lah. Okay, contoh. Respon. Yang macam abang tulis kita hari tadi. Suruh login. Atas ni boleh letak biometrik, nombor menteri penuh dan password. Di bawah ini ialah 4 digit terminal. Lepas tu klik je dia punya file. Tekan nombor sebelah kanan ni. Dan keluar. Inilah contoh-contoh. Exam. So ni dalam bahasa Melayu. Good night.